Hi, can I take your order? Can I have the cheesiest of creamy cheeses, cheese so cheesy, cheesy cheese, cheesiest cheesy creamy cheese, KFC cheesy twister? Awesome. Would you also like the zesty lime lime so zesty, spicy chili chili so spicy, tasty zesty spicy zesty tasty, KFC hot and zesty twister? There are two twister flavors? Yep, two new KFC twisters. Cheesy twister or hot and zesty twister. Crunchy zinger strips, fresh vegetables with your choice of sauce in a tortilla wrap. Two twisters, two flavors. Twist it up today for 6 ringgit and 50 cents each. KFC. Amboi jemaah. Siapa yang mari? Mak jemaah lah. Okay lah guys. Oh penatnya. Penat dari mana ni mak jemaah? Kita dapat jemputan ke sana, rasmi sini. Mak jemaah tu siapa nak rasmi-rasmikan benda-benda ni semua? Kan mak jemaah kan ada dapat Mexico tu. Mexico tu ambassador. So Netherlands, Canada, Australia, semua dah dapat tahu dah. So dia hantar jemputan untuk merasmikan kedai-kedai baru dia orang lah. Penat lah babe. Kan dia bayar. Dia tahu 100 million. 100 million? Dia penat tu. Mak jemaah dari Canada, Switzerland, Australia dan juga Mongolia. Ush, dah million air tu. Ya, benda sikit je. Lain sedekah. Balance sedekah tu belilah private jet. Balance lagi ada, dah beli private jet, ada balance lagi. Okay, balance lepas balance beli jet tu, bagi dekat pilot untuk gaji 2 tahun. Macam saya nak try juga jadi pemuara. Bish, tak mahu lah. Takut tak boleh naik lagi terbang aku. Kita private jet, Ray. Mana nak letak? Itu kita fikir tu. Kan ada banyak seat macam mana. Private jet beza, Ray. Tak pernah naik lah tu, Ray. Private jet tak apa-apa lah, Ray. Private jet tak pernah naik. Pernah naik ke kau? Tak, dua-dua tak pernah naik. Mak Jemaah tahu, okay? Dalam tu, buka masuk pintu je sebelah kiri tu, swimming pool. Nak pergi tengok je, Mak Jemaah? Tak boleh. Mak Jemaah kan owner of that plane. Cuma bukan Mak Jemaah punya. Shubun yang beli untuk Mak Jemaah. So Mak Jemaah punya lah. Tak, Mak Jemaah still anggap benda tu Shubun punya. Tak, jangan anggap macam tu Mak Jemaah. Nak ajak kita. Orang dah bagi. Dia diam lah. Kena ajak aku dengan laki aku buat benda bukan-bukan. Aku setia dengan laki aku tau. Mak Jemaah di Johara Pagi Era bersama Johan, Hanif dan Ray. Setiap Isnin hingga Jumaat pada pukul 7.50 pagi. Amboi Jemaah. Amboi Jemaah.